Bantu laluan. Minta tolong buka jalan. Konflik di antara Israel dan Palestin menjadi tumpuan utama di seluruh dunia. Ketika majoriti rakyat Malaysia menyatakan sokongan ke atas Palestin, kini itulah beberapa video memaparkan suasana panik yang berlaku di Sogo Mid Valley Sauti Johor Bahru. Kekecohan mula timbul selepas berlakunya ancaman bom hingga memaksa pihak pengurusan dan keselamatan mengarahkan orang awam untuk mengosongkan bangunan. Pihak polis melalui sidang media telah mengesahkan kejadian tersebut. Menurut pihak polis, ancaman bom dibuat melalui panggilan telefon oleh seorang lelaki yang dipercayai warga asing. Di dalam panggilan tersebut juga, suspek telah mengarahkan supaya rakyat Malaysia segera menghentikan sokongan kepada Palestin. Hasil pemeriksaan rapi, pihak polis tidak menemui sebarang bahan letupan seperti yang didakwa oleh suspek. Kalau tak sayang nyawa. Bagi laluan. Minta tolong buka jalan bagi laluan.